Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Dalam video kali ini kita akan sambung uh, siri bincang soalan UPKK bagi part yang kedua masih lagi dalam soalan Akidah okay, Kita tengok soalan-soalannya soalan 11 hingga soalan 15 isikan tempat kosong dengan jawapan yang disediakan. Okey, isikan tempat kosong dengan jawapan yang disediakan. Dia akan bagi kita pilihan jawapan sebanyak 6 pilihan jawapan. Kemudian soalannya ada 5 sahaja. Okey, pilihan jawapan dia kita baca dulu Islam wajib perhitungan mengetahui kiamat dan iman. Okey, kita tengok ayat pada uh, soalan yang sebelas tu. Okey, kita, tempat kosong, beriman dengan hari kiamat. Okey, kita, tempat kosong, beriman dengan hari kiamat. Okey, jawapan yang paling sesuai dekat sini adalah uh, kita wajib beriman dengan hari kiamat. Okey, kita wajib beriman dengan hari kiamat. Okay, kemudian soalan 12 satu daripada nama hari kiamat ialah Yaumul Hisab yang bermaksud hari apa maksud hari ni Yaumul Hisab ni apa maksud dia Yaumul Hisab apa maksud dia Yaumul Hisab bermaksud hari Perhitungan. Satu daripada nama hari kiamat ialah Yaumul Hisab yang bermaksud hari perhitungan. Okay, soalan nombor tiga belas. Hanya Allah yang... Uh, Tempat kosong. Bila berlakunya hari kiamat. Okey, kat sini. Hanya Allah yang... Mengetahui bila berlakunya hari kiamat. Okay, soalan nombor empat belas. Hari, tempat kosong, ialah hari kemusnahan alam ini. So, jawapan yang paling sesuai adalah hari kiamat ialah hari kemusnahan alam ini. Soalan yang ke lima belas. Percaya kepada hari kiamat merupakan sal, satu daripada rukun. Percaya kepada hari kiamat merupakan satu daripada rukun. Rukun iman. Okey. Itu ha, tu jawapan-jawapan dia. Okey, soalan seterusnya, soalan 16 hingga soalan 20, tandakan right atau pangkah pada penyataan di bawah. Tandakan right atau pangkah pada penyataan di bawah. Okey, soalan nombor 16, umat Islam tidak boleh berputus asa. Umat Islam tidak boleh berputus asa. Betul atau salah? Okey, umat Islam tidak boleh berputus asa. Jawapannya. Okey, betul lah. Okey. Umat Islam tidak boleh berputus asa. 17 sifat tunggal Allah itu sama seperti sifat manusia. Sifat tunggal Allah itu sama seperti sifat manusia. Okey, jawapannya adalah salah lah. Ha, takkanlah Allah tu sama dengan manusia kan? Ha, dia tak sama. Okey, 18. Manusia berkuasa melakukan apa sahaja yang dikehendakinya. Manusia berkuasa melakukan apa-apa sahaja yang dikehendakinya. Okey, jawapan kat sini adalah salah juga. Okey, pangkah. Sebabnya manusia ni boleh melakukan sesuatu perkara dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala dan bukannya berkuasa melakukan apa saja yang dia nak. Okey. 19 segala yang baharu itu ialah sifat makhluk. Segala yang baharu itu ialah sifat makhluk. Okey, jawapannya betul, tanda right. Okey, segala yang baharu tu adalah bersifat sifat kepada makhluk sebab Allah tak bersifat dengan kalau baharu bukannya sifat Allah. Okey. Okey, dan Soalan nombor 20 Sifat hayat ialah sifat wajib bagi Allah Sifat hayat ialah sifat wajib bagi Allah Jawapannya Betul lah Sifat hayat Allah maha Allah maha hidup Ok seterusnya Soalan 21 hingga soalan 25 Padankan sifat wajib dan sifat mustahil bagi Rasul Okay, so kita kena pilih uh, sama ada item-item uh, ni adalah uh, sifat wajib ataupun sifat mustahil. Okay, kita tengok 21 dia kata Al-Kazib, 22 Al-Fatanah, 23 Al-Kitman, 24 At-Tablil dan 25 As-Sidku. Okay, Al-Kazib Al-kazib bermaksud dusta ataupun bohong. So, uh, al-kazib ni adalah sifat uh, mustahil. Okay, sifat mustahil bagi bagi Rasul. Dan soalan dua puluh dua. Al-fatanah. Al-fatanah uh, bijaksana. Bijaksana adalah sifat wajib. Okay, sifat wajib bagi Rasul. Al-kitman. 23 Al-Kitman uh, Maksud dia Menyembunyikan Menyembunyikan adalah sifat mustahil okay. Soalan 24 At-Tabligh At-Tabligh ialah Menyampaikan Menyampaikan merupakan sifat wajib bagi Rasul okay. Kita tanda right uh, Kita tanda right pula Kita sesuaikan. Dan soalan nombor 25 Asidku as Asidku ialah sifat yang bermaksud benar Benar adalah sifat wajib bagi Rasul Okey, seterusnya tuliskan lima kesan mempercayai. Okey, kesan mempercayai sifat iradah Allah berdasarkan pilihan jawapan yang disediakan. Okey, kalau kesan mempercayai ni, jawapan awak aa, mestilah yang positif ataupun jawapan yang elok-elok je. Kita baca, kemudian jawapan tu menunjukkan aa, satu ayat yang positif, maka itulah jawapan dia. Itu kesan mempercayai. Okey, kalau kita tengok kat sini, meningkatkan keimanan, buruk sangka, bangga diri, ada keyakinan diri sabar menghadapi cabaran, berputus asa, redha di atas ketentuan Allah, berikhtiar dan bertawakal. Okay, banyak pilihan jawapan dia bagi tapi dia nak jawapan yang tepat hanya lima sahaja. Kesan mempercayai sifat iradah Allah. Okay, yang pertama kita tulis kat sini, meningkatkan keimanan. Okay, yang ini meningkatkan keimanan ni adalah kesan mempercayai. Yang kedua, ada keyakinan diri, okay? Ada keyakinan diri. Okay? Yang ketiga, sabar menghadapi cabaran, okay? Sabar menghadapi cabaran. Okay? Yang keempat, Redha di atas ketentuan Allah Redha di atas ketentuan Allah Okey dan yang kelima adalah Berikhtiar dan bertawakal Berikhtiar dan bertawakal Okey lima ni adalah kesan mempercayai Sifat iradah Allah SWT kalau jawapan buruk sangka, bangga diri dan putus asa tu bukan kesan mempercayai lah. Uh, mungkin akibat ataupun kesan tidak mempercayai mungkin boleh jawab uh, jawapan yang ni. Tapi soalan ni dia minta kesan mempercayai sifat irada Allah. Maka kita pilih jawapan-jawapan yang positif sahaja untuk untuk dimasukkan ke dalam uh, ni lah untuk dijadikan jawapan okay, bagi lima soalan ni. Okay, seterusnya, gariskan jawapan yang betul. 5 markah. Okay, yang ni kita kena gariskan. Dia bagi dua pilihan jawapan dalam setiap ayat. Dan kita akan gariskan satu sahaja jawapan yang paling tepat ataupun jawapan yang betul. Okey, satu. Kodok terbahagi kepada dua atau tiga jenis. Kodok terbahagi kepada dua jenis iaitu kodok mualak dan kodok mubram. Okey, yang kedua, kita hendaklah berdoa kepada Tuhan atau Allah dengan hati yang ikhlas. Okey, kalau ada perkataan Tuhan ataupun Allah ni, semestinya jawapan kita adalah Allah. Kita hendaklah berdoa kepada Allah dengan hati yang ikhlas. Okay, yang ketiga, kejayaan akan kita peroleh dengan berusaha, berazam atau berdoa dan bertawakal kepada Allah. Okay, jawapan yang paling tepat kat sini adalah berdoa. Kejayaan akan kita peroleh dengan berusaha, berdoa dan bertawakal kepada Allah. Soalan yang keempat, golongan yang mempercayai kodok dan qadar merupakan golongan yang taat ataupun ingkar kepada Allah. So jawapan paling tepat kat sini adalah taat. Okay, golongan yang mempercayai kodok dan qadar merupakan golongan yang taat kepada kepada Allah. Okey, yang kelima, kodok ialah pelaksanaan atau ketentuan sesuatu perkara yang sedang atau akan berlaku ke atas seseorang. Okey, kodok ni adalah ketentuan sesuatu perkara yang sedang atau akan berlaku ke atas seseorang. Okey. Okey, baik. Itu sahaja kita kongsikan dalam video kali ini dan akan ada sambungannya lagi di video yang akan datang. Okey. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe dan share kepada kawan-kawan yang lain. Diharapkan video ini memberi manfaat untuk kalian mengulang kaji subjek-subjek UPKK. -subjek Kalau yang ni untuk subjek akidah lah. Okay, kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.